Hadirin dipersilakan duduk. Penerima anugerah perkhidmatan cemerlang bagi tahun 2022, Penghargaan Khidmat Setia DUITM, Anugerah Kecemerlangan Bahagian Penyelidikan Jaringan Industri dan Alumni serta Anugerah Sumbang Bakti. Pihak UITM Cawangan Johor ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Syahrin Sahib, Naib Chancellor Universiti Teknologi MARA atas kesudian hadir ke majlis kita pada hari ini. Terima kasih yang berbahagia Datuk Naib Chancellor. Masa yang diketuai oleh Puan Mawar Nur Abdullah, saya ucapkan terima kasih. Timbalan Ketua Pustakawan selaku penganjur bersama Puan Siti Rahayu Sarman selaku Ketua Unit Pengurusan Kualiti yang merupakan penganjur bersama dan penglibatan semua pihak di dalam penganjuran majlis pada pagi ini. Semoga majlis pada pagi ini mendapat keberkatan ilahi dan memberi kesan positif kepada semua warga kerja UITM Cawangan Johor. Izinkan saya memberikan lagi dua rangkap pantun yang saya jual tetapi tidak perlu dibeli oleh yang berbahagia Datuk. Buah durian si buah nenas, manis rasa menawan hati, daya tahan diasah kemas demi menjaga jaminan kualiti. Oleh itu, pembangunan, pencapaian, penilaian, pemantauan dan penambahbaikan program serta usaha berterusan mestilah menjadi satu agenda utama fakulti, bahagian dan organisasi itu sendiri. Pemilihan staf akademik dan bukan akademik saya lihat merupakan satu penggerak kepada usaha berterusan kerana mengambil kira ciri-ciri berkualiti dan juga sasiah yang terpuji. UITM Cawangan Johor telah menunjukkan kecemerlangan sepanjang tahun 2023. Sejak ditubuhkan pada tahun 1983, tahun ini 2023 merupakan tahun ke-40 UITM Cawangan Johor ditubuhkan. Satu tepukan, ia merupakan jubli delima pada tahun ini. Walaupun sambutannya sepatutnya pada 15 Disember 2023 yang kita adakan majlis Yasin dan doa selamat di kampus, namun hari ini kita ingatkan lagi sekali warga bahawa tahun 2023 sebelum berakhirnya tahun ini, UITM Cawangan Johor usianya adalah 40 tahun bagi kampus Gamat dan 9 tahun bagi kampus Pasir Gudang sejak tahun 2014. Beberapa memorandum persefahaman telah kita hasilkan dan tanda tangani di universiti ataupun industri. Kualiti operasi bukan saja di peringkat strategik telah ditambah baik. Ini menunjukkan penyertaan terbanyak konvensyen KIK UITM peringkat Zon Selatan 2023 dan kejayaan para pensyarah mendapatkan geran penyelidikan juga membuktikan kesarjanaan para akademik. Apabila semua warga menunaikan tanggungjawab masing-masing dan memahami amanah yang diberikan itu harus ditunaskan dengan baik, ia akan memastikan hasil kerja yang berdaya tahan, berkualiti dan agar universiti ini terus kekal relevan dari masa ke semasa di atas falsafah bahawa kita bekerja sebagai satu ibadah untuk agama, bangsa dan negara. Saya sekali lagi ingin mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada bahagian pentadbiran UITM Cawangan Johor yang diketuai oleh Encik Muhammad Faizul Muhammad Ruslan selaku timbalan pendaftarkanan atas kejayaan menghasilkan kit staff khusus buat rujukan warga UITM Cawangan Johor. Kit staff ini merupakan panduan bukan saja untuk staf-staf baharu, malahan boleh dijadikan panduan untuk semua staf bukan saja di UITM Cawangan Johor, malahan keseluruhan UITM di Malaysia. Penghasilan kit staf ini dihasilkan kurang daripada setahun dan pastinya membantu kecemerlangan produktiviti yang berkualiti. Saya berharap kecemerlangan semua warga sama ada bahagian, fakulti dan unit terus ditambah baik dengan penghasilan kit staff ini sebagai satu garis panduan untuk kita rujuk kepada proses kerja dan juga carta alir sesuatu proses dan diharapkan ia memenuhi kehendak pelanggan sama ada dalam jangka masa pendek ataupun jangka masa panjang. Buat pengetahuan yang berbahagia Datuk, penganjuran Hari Inovasi dan Kualiti UITM Cawangan Johor dibuat secara bergilir
daripada kampus Segamat dan Pasir Gudang. Untuk itu, penganjuran pada tahun ini adalah giliran kampus Segamat, manakala pada tahun depan adalah giliran kampus Pasir Gudang. Untuk itu, kita akan nantikan Pasir Gudang pada tahun depan yang biasanya dibuat pada penghujung tahun. Ini merupakan program kemuncak sebelum 2023 berakhir. Tidak terlalu awal ataupun mungkin terlalu lewat, saya ingin mengucapkan selamat tahun baru 2024. Selamat bercuti bagi yang bercuti sepanjang Christmas pada tahun ini. Dan insyaAllah kita berupaya menambah baik sistem dan proses serta kecemerlangan pada tahun hadapan. Akhir kalam saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada saudara dan saudari pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tammim bi khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Salam UiTM di hatiku. Yang saya hormati Rektor dan seluruh warganya, saya agak terharu juga sebab memang Segamat ni dekat di hati. Kena sebut nama penuh lah kot. Kata orang kampung, orang kampung jugalah. Yang Berusaha Prof. Maria Dr. Saunah Zainun selaku Rektor UiTM Cawangan Johor. Yang Berusaha Barisan Pengurusan Eksekutif UiTM Cawangan Johor. Somadia Dr. Akmal Aini Osman, Timbalan Rektor Akademik. Dr. Basarudin Shah Basri, Timbalan Rektor Adua Pelajar. Dr. Faridah Najuna Misman, Timbalan Rektor Penyelidikan Jaringan Industri. Dr. Siti Khadijah alias Penerbangan Rektor Kampus Pasir Gudang. Cik Muhammad Faizul Muhammad Ruslan, Timbalan Pendaftakanan. Teknologis Ahmad Syarizan Muhammad Isman, Timbalan Pengarah Pengurusan Fasiliti. Puan Mawano binti Abdullah, Timbalan Ketua Pustakawan, serta semua warga kerja UiTM Cawangan Johor yang saya kasihi dan hormati sekalian. Alhamdulillah, utamanya memang saya panjat syukur setinggi-tingginya pada Allah SWT kerana dengan limpah izin Allah jualah pada hari ini direzekikan untuk saya bersama dengan tuan-tuan untuk sambutan Hari Inovasi dan Kualiti UiTM Cawangan Johor bagi tahun 2023. Pantun yang dijual terlampau banyak. Tapi sebab anak jati Johor yang menetap di Melaka sekian lama, saya kena beli, saya kena jawab. Mudik ke hilir sungainya landai, dalamnya pukat pulak setakat dada. Bukan saya menunjuk pandai, tapi sekadar menyambut adat lembaga. Bahtera bersauh, beras bergantang, nahuda berbicara penuh hikmat. Dari seluruh warga UiTM Johor bertandang, semoga kita beracara di teduh rahmat. Pohon jagung di tepi permatang, hasilnya sarat di dalam peti. Dari Shah Alam saya diundang, demi menyemat UiTM Johor di kalbu hati. Alhamdulillah tuan-tuan, pertamanya memang saya teringin sangat untuk bertemu dengan seluruh warga UiTM seluruh negara. Satu perkara yang saya dipersoal sewaktu saya diminta hadir untuk jawatankuasa carian panel NCUiTM, soalan yang ditanya pada saya adalah salah seorang pada wakil senat. Ditanya dalam bahasa Inggeris, Datuk, will we be able to see you and be easily accessible? Kerana ni dia cakap, saya kata, our VC before this is so difficult to see, is even more difficult to see the NC than the minister. Ni ayat yang dipakai oleh seorang wakil senat. Saya rasa yang Dr. Saudah tahu siapa dia tanya tu. Jawapan saya mudah. Saya kata dalam kehidupan ini, apa sahaja, dia bermula dengan keazaman.
Sekiranya kita tiada keazaman, Allah tidak akan membantu kita untuk melunaskan apa yang diazamkan itu. Sekiranya kita langsung tidak berniat, masakan Allah mahu mengizinkan apa yang kita tidak niatkan. Tuan-tuan, di depan saya ini saya pasti ramai yang tahu haji itu wajib. Tapi soalan saya, berapa ramai yang sebenarnya berazam sungguh-sungguh mahu mengerjakan haji? Tuan-tuan, pesan awal saya, kalau tuan-tuan belum berazam untuk menunaikan haji, Allah takkan jemput. Allah takkan jemput. Itu pengalaman saya lah dalam ketika dijemput untuk menunaikan haji, kalau kita belum nekat, belum betul-betul berazam, pasti Allah takkan jemput. Oleh itu, dalam apa sahaja perbuatan yang kita lakukan, keazaman itulah prasyarat nombor satunya. Maka saya hari ini menunaikan azam saya, dan alhamdulillah saya berdepan dengan seluruh warga UiTM Johor. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Tuan-tuan, saya kena baca juga teks yang sediakan ni, kalau tak kan tak fair juga. Hari inovasi ini dianjur selaras dengan usaha kerajaan untuk menjadikan inovasi sebagai salah satu agenda utama negara dalam mentransformasi sektor awam. Ini bukan cerita UiTM, ini cerita kerajaan Malaysia, cerita seluruh kerajaan yang berada di bumi bertuah ini. Jadi justru menjadi keutamaan kepada kita untuk terus mempergiat usaha dalam menyemarak budaya inovasi, memastikan sistem penyampaian perkhidmatan UiTM khususnya lebih cepat, cekap dan berkesan. Terima kasih dan tahniah saya ucapkan kepada semua warga UiTM Cawangan Johor yang terlibat dalam usaha menjayakan Hari Inovasi dan Kualiti UiTM Cawangan Johor pada hari ini ataupun pada tahun ini. Hadirin sidang yang saya hormati sekalian, hari ini merupakan kesempatan yang pertama bagi saya untuk bertemu dengan sebahagian daripada warga kerja UiTM Cawangan Johor sejak saya diberi amanah menjalankan tugas dan tanggungjawab sebagai Naib Chancellor UiTM. Selaku wakil daripada barisan pengurusan UiTM, suka saya menyatakan bahawa universiti sentiasa menghargai warga kerja yang telah menyumbang dalam kejayaan dan kesinambungan perjuangan UiTM. Dengan tema Hari Inovasi kali ini, mineralisasi daya tahan melalui jaminan kualiti, diharap warga UiTM dapat menerapkan semangat kerja yang berkualiti agar kerja yang terhasil mempunyai kualiti dan memberi manfaat yang berterusan. Tuan-tuan, saya di mana saja saya pergi, saya selalu petik hadis Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Hadis itu pendek tapi sangat sukar untuk diterjemahkan dan dimaknakan. Persoalan yang seharusnya kita tanya, sepanjang masa hari ini siapa yang telah mendapat manfaat daripada kita? Tuan-tuan, saya jawab mudah. Dalam konteks keberadaan, tuan-tuan boleh berdepan dengan saya dalam dewan ini, tuan-tuan tidak berada di sini. Kita yang tengah pegang handphone borak-borak ni, benarnya saya jawab mudah je, jiwa tuan-tuan tidak berada di sini. Itu jawapan mudah. Dalam konteks keazaman, kebersamaan itu adalah keberadaan roh dan jiwa bersama. Jasad tuan-tuan boleh berada di sini, tetapi jiwa tuan-tuan mungkin di tempat yang lain. Maka dalam mendatangkan manfaat kepada orang, kewujudan kehadiran roh dan jiwa perlu ada. Itulah perjuangan. Tuan-tuan, apa saja, berbalik kepada keazaman yang saya sentuh di mereka awal tadi, memerlukan kehadiran roh dan jiwa. Sekiranya tidak ada, tidak hadir roh dalam perjuangan, itu bukan suatu perjuangan. Kalau pepatah orang tua kita dulu, hanya sekadar melepaskan batuk di tangga. Tuan-tuan, kadang-kadang orang Melayu kita ni berbahasa tapi tidak faham apa yang dibahasakan. Saya adalah darah Jawa sikit. Orang Jawa kata batuk tu tembung. Peribahasa kita belajar batuk pergi ke tangga batuk. Bukan yang itu tuan-tuan. Tetapi menunjukkan peribahasanya itu dalam pembayangnya, melepaskan batuk di tangga. Kalau orang kita dulu ada tempayan tepi tangga, saya sempatlah besar ada tempayan tepi tangga. Okey, dan gayungnya tempurung. Itulah batuk. Kalau ikut orang tua-tua, basuh kaki, letakkan tempurung tu. Jadi biasanya ada kayu, tak balik atas kayu tu. Ini tidak, sambil basuh kaki naik tangga, baling tempurung tu. Itulah melepaskan batuk di tangga. Tuan-tuan, dalam apa saja kerja kita, kalau itulah niat, itulah cara kerjanya, tiada kesungguhan dan tiada azam, maka kita melepaskan batuk di tangga. Dan itulah hari kualiti, dalam pada kita nak menyampaikan inovasi ini memerlukan sangat-sangat kesungguhannya. Jadi pada dasarnya, tema yang kita bawa ini berkisar
pada konsep membina dan mengekalkan daya tahan universiti. Melalui pelaksanaan jaminan kualiti yang berkesan, kita perlu memastikan sistem dan proses kerja dipatuhi berdasarkan garis panduan dan polisi dalam usaha mencapai hasil berkualiti secara konsisten. Tuan-tuan, dalam kita menyatakan daya tahan juga lebih senang cakap daripada kita buat. Persoalan dia, adakah UiTM pada hari ini berdaya tahan dan berdaya saing? Kita berdepan dengan keadaan teknologi berubah di luar sana. Teknologi yang masuk ke dalam rumah kita, anak-anak kita berada dalam rumah kita tapi tidak berada di dalam rumah. Tuan-tuan berada di pejabat tetapi rohnya tidak berada di pejabat. Tuan-tuan, dalam konteks roh ini, saya tidak mau kupas dari segi sudut sainsnya, saya kupaskan dari segi sudut agamanya. Apa yang saya belajar, Tok Guru saya ajar, kata lapis roh ni 9 lapis. Ada Tok Guru kata 7. 9 lapis. Kalau dari segi psikologi, senang dia cakap conscious mind, subconscious mind. Tuan-tuan buka aja handphone, tuan-tuan sudah tidak berada di sini. Ramai daripada suami isteri malam-malam, seorang baring belah kanan, seorang baring belah kiri, masing-masing buka WhatsApp. Duduk satu bilik, tidur sebantal, baring sekatil, tidak bersama. Kerana jiwanya dah masuk dalam dunia WhatsApp dan Facebook, sosial media, TikTok, apa saja yang kita layari. Jadi tuan-tuan, dalam konteks kita orang Johor, saya orang Segamat, saya orang Sepinang. Belajar sekolah agama kampung Sepinang. Cikgu saya, Cikgu Leman, Cikgu Yunus, orang Kulupaya. Kalau orang Kulupaya, dia tahulah sini. Saya sekolah agama bandar, dari kampung Sepinang saya naik basikal. Basikal rally, basikal tour. 10 km pergi, 10 km balik. Zaman saya sekolah rendah tahun 70, sekolah atap zinc, tapi sekolah hanya pakai bangku. Sepinang masa itu dah ada air, tapi elektrik tak ada. Saya bersekolah pada peringkat awal persekolahan saya hanya menggunakan pelita dan lampu gas. Itu generasi yang saya lalu. Sampai kalau saya cerita, orang tanya, Datuk ni lahir tahun berapa? Tidak, saya ujung 60-an, sempat melalui zaman itu. Tuan-tuan, lagu kita UiTM itu harus diteliti katanya. Macam Tuan Pak Hadi pernah cakap, dia kata Melayu mudah lupa. Melayu memang mudah lupa. Dan dalam konteks saya diberi amanah untuk menerajui UiTM ini, saya lihat seolah-olah UiTM juga sudah lupa tentang asal-usulnya dan ke mana halu tujunya. Saya menghargai seperti mana juga lagu itu, seluruh kepimpinan yang telah mendalui kita. Mereka membuat tindakan atas apa yang perlu pada waktu dan ketika itu. Tetapi peranan dan tanggungjawab kita pula untuk meneruskan perjuangan tersebut. Saya budak kampung, 6 bulan masuk ITM, keluar boleh cakap bahasa Inggeris. Saya budak kampung Sepinang, masuk ITM 6 bulan saya hafal dictionary. Tuan-tuan boleh cabar saya, bagi saya satu patah perkataan, saya boleh bagi 5 sinonim dan 5 antonim. Itu kerja ITM pada saya. Dan semangat itulah guru-guru yang ada waktu itu, termasuk guru-guru yang bukan Melayu. Cinanya ada, Indianya ada. Tapi mereka mendidik anak bangsa Melayu, Bumi Putra dan anak bangsa Malaysia dengan sungguhnya. Persoalan saya pada tuan-tuan, walaupun hari ini kita merayakan Hari Inovasi dan Kualiti, kita berinovasi dan berkualitikah pendidikan yang kita sampaikan? Tuan-tuan, daya tahan yang kita maksudkan ini perlu mendapat penyesuaian diri dan berkembang maju dalam menghadapi pelbagai cabaran. Tuan-tuan, ayah saya guru sekolah Melayu Darjah 6. Kalau saya naik basikal 10 km, dia jalan kaki ikut rel ketapi daripada Bulu Kasap pergi Sekamat. Nak sekolah jual kangkung, kutip kangkung tepi sungai jual. Kenapa? Tak ada duit nak beli buku. Arwah ayah haji saya duduk Singapura kerja polis. Hadiah yang paling besar yang dicerita dengan saya adalah mendapat buku tulis yang dikirim melalui pos dari Singapura ke Bulu Kasap. Itu ayah saya. Anak dia 2 orang jadi profesor. Seorang jadi guru, seorang jadi penolong pustakawan. Tuan-tuan, saya ada PhD. Anak saya belum seorang pun ada PhD. Persoalan saya pada tuan-tuan, ibu ayah kita berjaya mendidik kita sampai ke peringkat ini. Perjuangan, penerusan, perjuangan orang Melayu Islam khususnya dalam mendidik anak bangsa pada hari ini, ke mana yang kita bawa anak-anak kita?
Mereka telah melaksanakan tanggungjawab mereka. Adakah kita telah melaksanakan tanggungjawab kita pada hari ini? Itulah perjuangan yang perlu kita imbau dan perlu kita lihat. Tuan-tuan, UiTM kita ini hanyalah satu wadah. Kerajaan dalam memperkasa Melayu Bumi Putera dengan melahirkan mahasiswa yang berkualiti untuk memenuhi kehendak keperluan masa sekarang dan akan datang. Maka bagi melahirkan graduan yang berkualiti ini, apakah resepinya? Memetik kata Allahyarham Tun Arshad Ayub, tokoh yang tidak asing bagi kita di UiTM. Sejak ditubuhkan dahulu sehingga akhir 1990-an, pensyarah-pensyarah UiTM ditekankan supaya mempunyai hubungan akrab dengan penuntut, kerana dengan cara itu kualiti dapat dikekalkan. Tuan-tuan, saya berdiri depan tuan-tuan ini kerana guru saya juga mempunyai ciri-ciri ini. Saya ingat saya waktu saya darjah 5 sains 1, kami dalam kuliah, dalam kelas tengah belajar, datang seorang guru, guru kerjaya. Mungkin tuan-tuan kenal, namanya Cikgu Manan. Dia panggil saya. Cikgu Manan ni awalnya rendah. Kalau siapa kenal dia, kata jalan. Kalau kami lalu, saya kata, Cikgu jalan macam katun. Cikgu. Kan? Dia masuk kelas, dia panggil. Syarin, Yazid, Azah, Aziah keluar. Kita sign di sini. Saya pergi tepi, siapa tahu sekolah tinggi, tepi tu tembok tinggi. Dia letak borang, kami sign saja. Kami pun tak tahu borang apa yang kami sign. Tapi seorang guru yang melihat kepada anak didiknya mempunyai bakat yang boleh dikembangkan dan dibesarkan dan mampu dididik menjadi seorang yang mungkin berguna untuk anak bangsa mungsa akan datang. Itulah sifat seorang guru yang sejati. Kami tidak tahu pun kami menandatangan borang untuk program luar negara menggunakan keputusan trial result. Kami tidak pun menyalin keputusan trial result kami. Semuanya diisi oleh guru kami. Sehinggalah kami mendapat tawaran, baru kami perasan sebenarnya kami menandatangani borang permohonan program luar negara menggunakan keputusan trial pada SPM tahun 1984 di Sekolah Tinggi Segamat. Tuan-tuan, kami empat anak Segamat. Seorang budak Awat, seorang budak Rasau, seorang budak Sepinang, dua orang budak Sepinang. Nak ceritakan perawana orang Sepinang ni hebat-hebat. Mana orang Pogoh, mana orang Sepangloi. Itu cerita. Dan kita orang Segamat ni kaya dengan sejarah. Saya sentimental dengan orang Segamat ni sebab saya banyak dapat sejarah mulut. Keluarga yang bela arwah mak saya, arwah mak saya anak Cina, tapi dibela oleh keluarga Melayu. Salah silah keluarganya adalah moyang saya belah arwah mak yang jaga tu adalah Panglima Pahang yang turun zaman Mak Kilau, kerana Panglima-Panglima dibunuh oleh British, lari sampai Segamat. Arwah moyang saya, kalau lenting silanya, siapa pandai silat sini? Kalau lenting silanya, boleh sampai ke bumbung. Titinya boleh meniti pelepah pisang. Sebab tu saya cakap dengan Prof. Amna tadi, saya kalau pakai baju ini, semangat saya jadi lain. Moyang saya namanya Atuk Usuh. Kalau orang pantai timur, dia panggil Usuh kepada Yusuf. Kampung Seminang, ni waris tu. Okay. Panggilnya Uwe. Kenapa dia panggil Uwe? Sampai anak-anak dia semua namanya Bin dan Binti Uwe. Kerana saya setelah keluar dari Seminang, keluar dari Segamat, baru saya tahu salah silah keluarga kami adalah dari Pahang. Maka orang pantai timur, kalau Ismail namanya Uwe. Mungkin Dr. Ona pun tak tahu sejarah keluarga dia. Kerana atuk dia, Atuk Kundur tu adalah mak angkat ayah saya. Sejarah orang Segamat. Bukalah buku yang dikarang oleh Cikgu Zaman. Dalam tu cerita pasal Atuk Kundur. Hebatnya orang dulu. Tuan-tuan, ilmu Kampung Seminang saya dapat, kalau ada orang perempuan nak melenggang perut, saya boleh buat. Rumah saya bersalin, saya urut sendiri saja. Tu ilmu orang Seminang. Tok Usuh saya pada waktu kerbau jatuh pergi, dia cakap orang kampung pergi cari tali. Orangnya kecil saja, 5 kaki lebih kurang. Orang kampung datang bawa tali,
kerbau dah naik ke atas. Itulah perjuangan orang dulu dalam memastikan kesinambungan perjuangan demi masa depan untuk anak-anak dan keturunan. Kita dulu orang tua-tua tanam durian, orang Segamat ni semua tanam durian. Jawab dia mudah, untuk anak aku, cucu aku makan. Soalan kita, apa pokok, apa ilmu kita tinggal untuk anak cucu kita makan? Tuan-tuan, sehubungan itu saya pada hari ini sangat-sangat terima kasih atas jemputan ini. Dan saya juga berterima kasih kepada seluruh warga UiTM Johor kerana segala pengorbanan dan usaha yang telah buat sehingga kini. Persekitaran ekosistem dan cara kerja kita pada hari ini, tuan-tuan, memerlukan kita memastikan kita mengorak langkah dengan cara yang baik dan perlu kita berfikir di luar kotak. Justru saya juga ingin menyampaikan ucapan sabas kepada bakal pemenang, penerima sijil dan penerima anugerah pada hari ini. Kepada yang tidak terpilih pada tahun ini, terima kasih kerana telah turut sama memberikan sumbangan dan peningkatan terhadap kreativiti dan inovasi. Saya berharap pengiktirafan yang diterima ini dapat dijadikan suntikan semangat kepada pemenang anugerah untuk menghasilkan inovasi yang boleh mengharumkan nama UiTM sama ada di peringkat kebangsaan maupun di peringkat antarabangsa. Semoga usaha murni dan kesungguhan daripada tuan-tuan dan kegigihan ini seluruh warga UiTM Cawangan Johor diberkati dan ridha dari Allah. Mudah-mudahan insya-Allah. Saya ingin tutup mungkin dengan sedikit saya pesan. Saya tidak akan mengambil masa yang panjang. Pendekatan saya pada hari ini, tuan-tuan, saya bergerak dengan 3x3R. 3R yang pertama adalah 3R yang orang lain tidak boleh berbicara. Royal, religion and race. Kita harus memertabatkan kedudukan Raja-Raja Melayu. Akta penubuhan UiTM, Akta 173 di dalamnya dipetik Fasal 153. Sama ada tuan-tuan sedar atau tidak. Fasal 3A dalam rang undang-undang Akta UiTM menyatakan AUKU tidak terpakai kepada UiTM. Kita wujud daripada Fasal Perlembagaan 153 tentang agama Islam, agama Persekutuan, hak istimewa orang Melayu dan peribumi. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak sedar, tuan-tuan duduk dalam sebuah organisasi yang matlamatnya sangat khusus. Maka gagasan saya menyeru kepada seluruh warga UiTM, seluruh kepimpinannya di setiap peringkat, kita perlu memertabatkan. Kalau di Brunei, dia ada satu cogan kata MIB, Melayu, Islam, Beraja. Kadang-kadang kita lupa kita ada raja. Kita hari ini pakai tengkolok. Saya nyari-nyari lagi pakai baju kuning. Orang UiTM Selangor bagi saya baju warna kuning raja. Tak sanggup saya nak pakai. Tuan-tuan, tiga perkara itulah kita bernaung di bawahnya. Islam, agama, persekutuan. Sebab itulah saya ucap tahniah kerana pemerkasaan tulisan Jawi. Kita bercakap, kita berjuang untuk bangsa. Tulisan Jawi ditinggalkan. Tuan-tuan, saya ke Indonesia, pergi kepada kerajaan Demak. Sekarang ini Keraton Surakarta, Keraton Solo. Tulisan-tulisan mereka, mereka ada dua tulisan. Tulisan lama, canting mereka. Mereka tulisan Jawi, Jawa dalam Jawi. Tapi semua perutusan yang diutus antara kerajaan-kerajaan Islam Nusantara adalah dalam tulisan Jawi Melayu. Saya berbalik pada Kota Samarahan. UiTM Sarawak ada kajian, ada Muzium Nusantara. Tuan-tuan, di Sarawak ada 12 kerajaan Melayu. Yang terbesarnya kita tahu kerajaan Sultan Brunei. Tapi sewaktu surat diutus kepada kerajaan Uthmaniyah, tulisan surat itu ditulis dalam Jawi Melayu. Mana apa, kerajaan Uthmaniyah di sana ada yang pandai baca Jawi Melayu. Tapi orang Melayu hari ini minta maaf. Tulis Jawi kita baca mungkin boleh, tulisan payah. Sebahagian kalau anak Johor, saya pasti insya-Allah boleh baca. Tapi ramai yang mengangkak juga. Itulah jati diri kita.
Jadi tiga tuan-tuan dalam memperkasakan balik agama Islam, memperjuang balik tentang masa depan anak Melayu dan juga Bumi Putera, jangan lupa kita juga perlu membangkitkan anak-anak Bumi Putera. Banyak bahasa-bahasa tempatan telah hilang, tuan-tuan. Kalau saya di Sarawak, budak Kayan tak boleh cakap Kayan lagi dah. Budak Bajau Laut tak boleh pandai cakap Bajau Laut lagi dah. Itu semua jati diri kita. Kalau kita di Segamat ada Kampung Jawa, Jalan Nuri. Tapi saya cari orang Jawa kat situ, tak apa nak ada lagi yang boleh cakap Jawa pun. Tapi saya ingat saya sekolah rendah. Kan, saya tak, saya rasalah orang tua saya tak pandai cakap Jawa. Saya jumpa budak Jawa daripada Kampung Jawa. Saya belajar Jawa dengan dia. Saya ingat lagi saya belajar mulu dengan dia. Apa ni kau nak ajar kau ini? Mangan turu, mangan turu. Kata, apa benda kau cakap ni? Mangan turu. Nak menceritakan itulah budaya kita. Makan, tidur, makan, tidur. Tuan-tuan, banyak bahasa lama. Kalau saya orang Sepinang, kaya dengan bahasa-bahasa lama. Anak-anak hari ini tak faham. Saya kata jangan jenggur, jangan cekur. Pergi tebas, sesap, tutuh, raut, apa yang patut. Dia tak faham. Faham tak apa saya cakap tadi? Tak faham. Sengah faham. Saya pasti kalau saya cakap sesap, nama yang tak faham sesap ni. Tak faham. Tapi kayanya bahasa Melayu, satu patah. Kita tahu apa nak buat. Cara macam mana nak buat kerjanya. Nak mula macam mana, buat macam mana, habis macam mana. Dan kualitinya tersurat dalam satu patah perkataan. Ini balik cerita inovasi dan kualiti. Tuan-tuan, sesap ni. Saya cerita sesap ni. Kalau ada di laman, okay, pakai keri. Keri tahu, keri. Keri pun tak tahu. Cangkul tahu, cangkul. Ha, cangkul tahu. Keri ni yang matanya ke sebelah tu. Tahu? Okay. Kalau tebas, kita tebas. Okay. Kalau gambah tahu, gambah kita gambah. Resap ni tuan-tuan, kena duduk. Tak boleh berdiri, kena cangkung. Kena cangkung. Ambil keri tu tadi, tanah, rumput yang dah tumbuh tu, raut sampai ke akarnya. Ambil rumput tadi, kumpul. Kering, bakar. Itu nyesap. Jadi kalau orang tua suruh sesap, pengsan kita nak habis satu laman. Sebab selesai sesap, laman tu tinggal tanah je dengan pasir. Tak ada selai rumput pun. Itu kualiti bahasa Melayu dengan satu patah perkataan. Apa alatnya, apa prosesnya, apa kualitinya, kerja itu boleh dilaksanakan. Hari ini berbuih mulut cakap. Kerja tak buat, proses tak tahu, kualiti tak ke mana. Nak menceritakan bahawa tuan-tuan, kita orang Melayu penuh adat, penuh budi bahasa. Saya tutup, saya beli pantun penutup Dr. Onan tadi. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Biar kaya budi dan kaya adat, pasti kita akan disanjung. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Hari Inovasi dan Kualiti UiTM Johor bagi tahun 2023. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
tuan-tuan dan puan-puan, demikianlah simbolik gimmick perasmian Majlis Hari Inovasi dan Kualiti UiTM Cawangan Johor 2023. Jampi bangsaku, mungkinlah I Aziz Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Hai bangsaku, aku tahukan asalmu. Ribuan tahun punya hak dan pertuanan di sini. Punya kekuatan, punya peradaban, punya kebenaran, punya keagungan, punya ketuhanan, punya kebudayaan. Hai bangsaku, aku tahukan asalmu. Akar jiwamu memegang darahku, batang hatimu menjadi tubuhku, daun akalmu melitup zat dan sifatku. Bangsaku, jangan mengubah rupa. Bangsaku, jangan meleka sambil melewa. Biarlah utuh di ujian sepanjang masa. Hai bangsaku, seribu lupa selaksa sedar, tawarlah segala yang lupa. Dari hikmatan kebendaan dan kepuraan, dari hikmatan peniruan dan kesesatan, tawar segala dari bisa onar dan kemusnahan. Jika bisa pada jiwa, tawar pada hati. Bisa pada akal, tawar pada akal. Tawarlah pada segala wujud kepribadian kita, pulang pulih seperti keadaan asal. Hai bangsaku, aku tahu asalmu. Jatuh di segala ceruk rantau alam ini. Jatuh di utara, jatuh di selatan, jatuh di timur, jatuh di barat. Janganlah pula duduk tunggu. Jaga menyelesiku. Hai bangsaku, aku minta pindah balik segala kekuatan, segala peradaban, segala kebenaran, segala keagungan dan segala galanya. Memulia dan meneruskan kegemilangan. Biarlah utuh diuji zaman berzaman. Itulah asalmu, tapakmu bersenang masa kini dan akan datang. Aku hendak minta kepadamu, pulang pulih seperti keadaan asal. Sebab belum cukup, belum genap, belum sampai ajal. Bukan kuasa aku, tapi dengan kuasa Allah, berkat kita kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terima kasih kepada Puan Zeti Natamulia binti Ilyas atas deklamasi puisi sebentar tadi. Baik, kita ke acara seterusnya. Yang berbahagia Dato' Naib Chancellor, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, majlis kita teruskan lagi ke sesi penyampaian anugerah khidmat cemerlang bagi tahun 2022 dan juga kepada para pesara. Majlis dengan penuh takzim menjemput yang berbahagia Profesor Dato' Dr. Syahrin Sahib, Naib Chancellor Universiti Teknologi MARA, diiringi yang berusaha Profesor Madya Dr. Sauna Zainon untuk ke pentas. Majlis dengan segala hormatnya dipersilakan. Seterusnya dipersilakan Encik Asri bin Abdullah. Dipersilakan Puan Azlina binti Abi Mutalib. Seterusnya, Puan Cik Khalilah binti Mahmud.
Dipersilakan Puan Iriazani binti Sarmani. Seterusnya dipersilakan Encik Hashim bin Latif. Dipersilakan Dr. Lau Gi Chun. Dan yang terakhir bagi Kampus Segamat, dipersilakan Puan Maznah binti Salamin. Belum terakhir, belum terakhir. Mohon maaf, belum yang terakhir. Masih Kampus Segamat lagi. Dipersilakan Encik Muhammad Nazir bin Ahmad. Seterusnya dipersilakan Ustaz Muhammad Zainuddin bin Mustafa. Dipersilakan Encik Baharin bin Selamat. Seterusnya dipersilakan Encik Muhammad Suhaimi bin Sulaiman. Seterusnya dipersilakan Encik Muhammad Nur Iman bin Muhammad Ali. Seterusnya dipersilakan Cik Nur Syazana binti Nasrul Harisan. Dipersilakan Puan Nur Rahizah binti Idrus. Penerima APC seterusnya dipersilakan Dr. Nora Syikin binti Ismail. Seterusnya dipersilakan Dr. Norino binti Abdul Aziz. Dipersilakan Dr. Norida binti Sain. Dipersilakan Cik Nurul Haida binti Johan. Seterusnya Profesor Madya Dr. Raja Azrin binti Raja Ahmad. Seterusnya dipersilakan Puan Rina binti Samad Rosdi. Seterusnya dipersilakan Puan Ros Faiza binti Muslim.
Seterusnya dipersilakan Puan Rosmawati binti Harun alias Harun. Dipersilakan Puan Rosmawati binti Rosnan. Seterusnya dipersilakan Puan Rosnani binti Muhammad Saleh. Penerima APC seterusnya dipersilakan Encik Muhammad Saiful Sahmi bin Sabran. Wow, ramai peminat. Seterusnya dipersilakan Yang Bersara Encik Salim bin Rajab. Dipersilakan Puan Siti Mariam binti Atan. Seterusnya dipersilakan Puan Suhaili binti Muhammad Yusof. Dipersilakan Puan Suhana binti Rosnan. Seterusnya dipersilakan Puan Saidatul Zarina binti Mat Din. Seterusnya dipersilakan Encik Said Kushairi bin Tuan Azam. Dipersilakan Dr. Tan Yan Ming. Dan penerima APC bagi Kampus Segamat dipersilakan Puan Zeti Natamulia binti Ilyas. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan dengan penerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang untuk Kampus Pasir Gudang. Didahului oleh Encik Abdul Rahim bin Hassan. Seterusnya dipersilakan Ahmad Najmi bin Rosli. Dipersilakan Puan Asiah Tul Kubra binti Mat Zain. Seterusnya dipersilakan Dr. Atika Hamizah binti Muhammad Nordin. Dipersilakan Azizah binti Mat Kasah. Seterusnya dipersilakan Fadila binti Muhammad Atan. Dipersilakan Dr. Haryati binti Mansur. Dipersilakan Muhammad Hafiz bin Zakaria.
seterusnya dipersilakan Muhammad Hanafi bin Yasin. Tahniah diucapkan dan dipersilakan Encik Muhammad Nazri bin Khalid. Seterusnya tahniah diucapkan kepada Dr. Muhammad Rizam bin Rosli. Dipersilakan Muhammad Hairul Taufik bin Ahmad Basri. Penerima seterusnya dipersilakan Nazri bin Nasir. Seterusnya dipersilakan Nur Ain binti Abu Sama. Nur Anisah binti Muhammad Nau. Dipersilakan Nora Farina binti Muhammad Halim. Dipersilakan Nur Aini Sabrin binti Mansor Elias Syukri. Dipersilakan seterusnya Nur Iktiani binti Ilham. Dipersilakan penerima seterusnya Nurul Farahida binti Abdul Rahman. Dipersilakan Nurul Hazwani binti Sabri. Seterusnya dipersilakan Nurul Natisha binti Ahmad. Dipersilakan Sayyidah Syafiqah binti Mutaha. Dipersilakan seterusnya Siti Zarifah binti Muhammad Sarifi. Seterusnya Allahyarhumah Profesor Madya Dr. Aminah Bibi binti Satanifi akan diwakilkan oleh anak andanya Puan Nurul Amira binti Omar. Dipersilakan. Yang berbahagia Dato' Naib Chancellor, seterusnya kita ke anugerah penyampaian bagi pesara. Dipersilakan Encik Lim Yun Chong. Ada Encik Lim Yun Chong. Okey, seterusnya kita menjemput Encik Salim Mir Rajab. Dipersilakan.
seterusnya kita ke bagi perkhidmatan setia 30 tahun di UiTM Chang'an Johor. Majlis mempersilakan Bahrain Buslamat. ...30 tahun tuan-tuan dan puan-puan berkhidmat bersama dengan UiTM. Satu tempoh yang cukup-cukup lama. Setia menabur bakti kepada UiTM, terutamanya UiTM Chang'an Johor. So, saya dipersilakan Muhammad Latif bin Abu Talib. Dipersilakan Encik Muhammad Najib bin Abdul Rahman. Perkhidmatan 30 tahun diteruskan lagi dengan Encik Nur Hisham bin Ambi. Dipersilakan Encik Razik bin Marjuki. Dipersilakan Encik Rosiana bin Abdul Rahim. Seterusnya dipersilakan Encik Salim bin Rajab. Seterusnya dipersilakan Encik Syaifuddin bin Said Osman. Dan yang terakhir, Encik Zaharuddin bin Osman. Bagi perkhidmatan setia 25 tahun, dipersilakan Encik Roslan bin Darmuji. Seterusnya kita ke perkhidmatan setia 20 tahun UiTM Chang'an Johor, dipersilakan teknologis Ahmad Kamaruzaman bin Osman. Seterusnya dipersilakan Datin Aryani binti Abdullah. Seterusnya dipersilakan Encik Hasrin bin Arifin. Seterusnya dipersilakan Puan Mimi Hasiah binti Muhammad Syahari.
Dipersilakan Encik Muhammad Farid bin Abdul Syukur. Seterusnya dipersilakan Puan Norahiza binti Idrus. Penerima khidmat setia 20 tahun di Wadi Mencongan Johor yang seterusnya, Profesor Nadia Dr. Rahimah binti Muhammad Yunus. Dipersilakan Puan Rosmawati binti Said. Dan dipersilakan Encik Said Muhammad Najib bin Said Ismail. Untuk makluman yang berbahagia, Dato' Naib Chancellor UiTM Johor mengambil inisiatif menghargai mereka yang telah berkhidmat selama 10 tahun di UiTM Cawangan Johor. Dipersilakan Encik Nur Syahin bin Muhammad. Seterusnya dipersilakan Puan Siti Rozana binti Mat Sanad. Dipersilakan Puan Afla binti Isa Elias Darami. Dipersilakan Encik Syed Kushairi bin Tuan Azam. Dan seterusnya dari kampus Pasir Gudang, dipersilakan Encik Syahrin bin Hussein. Tidak dapat hadir nampaknya, tapi terima kasih Encik Syahrin atas kesetiaanmu 10 tahun di UiTM Cawangan Johor. Jadi Irwan, kita teruskan. Terima kasih kepada yang berbahagia Dato' Naib Chancellor atas kesudian menyampaikan anugerah dan penghargaan kepada para penerima. Terima kasih yang berbahagia Dato' Naib Chancellor. Semoga anugerah ini akan memberi suntikan semangat kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk terus memberikan perkhidmatan terbaik kepada universiti yang kita sayangi ini. Seterusnya kita ke penyampaian hadiah bagi unit pengurusan kualiti. Sama-sama kita saksikan montaj daripada unit kualiti UiTM Cawangan Johor.
Untuk makluman yang berbahagia Dato' Naib Chancellor, montaj tadi merupakan antara aktiviti kualiti UiTM Cawangan Johor yang berlangsung sepanjang tahun 2023. Kalau kita tengok dekat video tu tadi, ada bagi KIK, ada Operational Excellence dan juga EXA. Bagi menyampaikan hadiah penghargaan, majlis mempersilakan yang berusaha Profesor Madya Dr. Saunah binti Zainon, Rektor UiTM Cawangan Johor, diiringi Puan Siti Rahayu binti Sarman, Ketua Unit Kualiti UiTM Cawangan Johor untuk naik ke pentas. Dipersilakan. Tuan-tuan dan puan-puan, barisan pengurusan UiTM Cawangan Johor sangat menghargai usaha penggiat-penggiat KIK dan keterlibatan PTJ dalam aktiviti KIK dan kecemerlangan operasi atau lebih dikenali sebagai Operational Excellence OE UiTM pada tahun ini. Bagi menzahirkan penghargaan kepada kumpulan KIK dan OE UiTM Cawangan Johor, dengan ini dijemput kumpulan KIK Akar daripada Perpustakaan Tun Dr. Ismail. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kumpulan KIK Akar merupakan johan keseluruhan di Convention KIK peringkat Zon Selatan 2023 dan terpilih sebagai finalis ke Convention KIK peringkat UiTM. Tahniah diucapkan kepada kumpulan KIK Akar. Seterusnya dijemput kumpulan KIK Neo Ultras daripada Pejabat Polis Bantuan dan Bahagian Infrastruktur. Kumpulan Neo Ultras telah mewakili UiTM Cawangan Johor ke Convention KIK Peringkat Zon Selatan dan terpilih sebagai finalis Convention KIK Peringkat UiTM. Ada orang kata two heads are better than one. Eh? Jadi gabungan mereka ni alhamdulillah membuahkan hasil yang begitu baik. Tahniah diucapkan kepada KIK Neo Ultras. Kerjasama yang sangat jitu dan sangat baik. Eh? Seterusnya dijemput kumpulan KIK Chief Gumurni daripada Kolej Pengajian Kejuruteraan Awam. Kumpulan KIK Chief Gumurni telah mewakili UiTM Cawangan Johor ke Convention KIK UiTM peringkat Zon Selatan dan juga terpilih sebagai finalis Convention KIK peringkat UiTM. Bukan Tanya. Chief Gumurni tapi Chief Gumurni. Betul. CIV ya, Irwan. CIV betul. Bukan typo tapi betul ejaannya CIV. Mungkin mewakili civil daripada kejuruteraan awam. Betul. Seterusnya dijemput kumpulan KIK Hikmah dari bahagian Hal Ehwal Akademi. Kumpulan KIK Hikmah telah mewakili UiTM Cawangan Johor ke Convention KIK peringkat Zon Selatan bagi tahun 2023. Begitu segak ya gambar di layar. Namun hari ini penampilan berbeza dengan busana tradisional klasik. Tahniah diucapkan kepada kumpulan KIK Hikmah. Tahniah diucapkan. Tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan dengan penghargaan Operational Excellence OE. Bagi menzahirkan penghargaan kepada kumpulan OE UiTM Cawangan Johor, dijemput kumpulan OE daripada bahagian Hal Ehwal Pelajar. Dipersilakan. Dipersilakan. Tahniah. Dan seterusnya dijemput kumpulan OE daripada bahagian pentadbiran.
seterusnya dijemput kumpulan OE daripada bahagian pengurusan fasiliti. Dan seterusnya dijemput kumpulan OE daripada kampus Pasir Gudang. Seterusnya, pertandingan amalan terbaik EXA bagi sepanjang bulan Oktober hingga November 2023, unit pengurusan kualiti UiTM Cawangan Johor telah menganjurkan beberapa pertandingan EXA, antaranya pertandingan sudut kita semula, pertandingan foto rakan EXA dan pertandingan amalan terbaik EXA UiTM Cawangan Johor bagi merealisasikan objektif ke arah persijilan EXA mampu. Bagi pertandingan foto rakan EXA Kampus Segaman, tempat ketiga jatuh kepada Puan Siti Nur Hadijah binti Masupan. Naim Johan jatuh kepada Dr. Siti Nur Fatihah Syari. Ada Dr. Fatihah? Okey. Tadi kita teruskan kepada Johan bagi pertandingan foto rakan EXA, jatuh kepada Puan Zurina Omar. Bagi pertandingan sudut kita semula bagi Kampus Segaman, tempat ketiga jatuh kepada Pejabat Bendahari. Naim Johan jatuh kepada bahagian pentadbiran. Dipersilakan Encik Muhammad Faizul Muhammad Roslan selaku wakil kepada bahagian pentadbiran dan juga mengetuai ya bahagian pentadbiran. Johan, pertandingan sudut kita semula jatuh kepada Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Dipersilakan Ketua Pusat Pengajian Dr. Hazila untuk menerima anugerah. Tahniah diucapkan. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi pertandingan amalan terbaik EXA, Kampus Segamat dibahagikan kepada tiga kategori iaitu unit, bahagian dan fakulti. Manakala Kampus Pasir Gudang dibahagikan kepada dua kategori iaitu bahagian dan fakulti. Untuk makluman semua, tempat ketiga akan membawa pulang piala, sijil dan wang tunai RM100 Malaysia
Naib Johan akan membawa pulang piala, sijil dan wang tunai RM150 Malaysia. Manakala Johan akan membawa pulang piala, sijil dan wang tunai RM200 Malaysia. Bagi pertandingan amalan terbaik EXA, kategori unit Kampus Segaman. Tempat ketiga jatuh kepada unit kesihatan. Menyusup Dr. Ali daripada belakang. Begitu gembira Dr. Ali kita hari ini. Alhamdulillah, tahniah ucapkan. Seterusnya Irwan. Seterusnya Naib Johan. Jatuh kepada unit pengurusan kualiti, unit strategik dan transformasi universiti. Panjang nak sebut. Betul. Gabungan-gabungan kekuatan. Tadi kita ada gabungan dua, ini tiga ya. Ini tiga. Unit pengurusan kualiti, strategik dan transformasi universiti. Bagi Johan pun ada gabungan ya. Gabungan meletup. Johan jatuh kepada bahagian penyelidikan jaringan industri alumni dan unit komunikasi korporat. Dipersilakan Dr. Faridah dan juga yang berbahagia Datin Aryani untuk menerima anugerah. Tahniah diucapkan. Sekali lagi gabungan yang gabungan menghasilkan kecemerlangan. Gabungan menghasilkan kekuatan. Seterusnya kita ke pertandingan amalan terbaik EXA kategori bahagian bagi Kampus Segaman. Tempat ketiga jatuh kepada Perpustakaan Tun Dr. Ismail. Mungkin bahagian dan unit lain di Kampus Gamat berdebar ya. Kita sabar dan kita tunggu. Jeng jeng jeng. Kita teruskan. Kita teruskan dengan Naib Johan bagi pertandingan amalan terbaik EXA kategori bahagian jatuh kepada bahagian hal ehwal pelajar. Dr. Basya naik, Dr. Basya. Tayang ambil gambar. Dan Johan jatuh kepada Pejabat Polis Bantuan. Tahniah Tuan Faizal dan warga Pejabat Polis Bantuan. Terbaik. Tahniah sekali lagi diucapkan. Jadi Irwan, saya teruskan. Okey, kita teruskan bagi Kampus Pasir Gudang. Pertandingan amalan terbaik EXA kategori bahagian. Tempat ketiga jatuh kepada bahagian pentadbiran dan pejabat penolong rektor. Dipersilakan rakan-rakan. Rakan-rakan naik. Dan diketuai oleh yang berusaha penolong rektor kita, Dr. Siti Khadijah binti alias. Tahniah diucapkan kepada bahagian pentadbiran dan pejabat penolong rektor. Seterusnya Naib Johan. Sekejap, kita tunggu dulu. Kita bagi Chan ambil gambar. Jauh nak bawa balik gambar ke Pasir Gudang. Betul. Naib
Naib Johan jatuh kepada unit pengurusan kolej dan non-resident. Banyak kali ya Dr. Basharuddin kita berdiri ambil gambar hari ini. Memang bahagian helwat pelajar dan unit-unit di bawahnya amat cemerlang pada tahun ini. Tahniah diucapkan. Tahniah diucapkan Dr. Kita perisakan sekali lagi unit pengurusan kolej dan non-resident kampus Pasir Gudang untuk menerima hadiah. Tadi di kampus Segamat dia nombor 3. Sekarang di Pasir Gudang, Johan adalah perpustakaan Tun Dr. Ismail. Kita persilakan Encik Idris selaku nakhoda Kapten PTDI di Pasir Gudang. Di kampus Pasir Gudang. Segak bertanjak warna purple, ungu juga macam kita pada hari ini. Dia ikut kita ni. Mungkin kita pencetus inspirasi. Seterusnya kita ke pertandingan amalan terbaik sah bagi kategori fakulti untuk kampus Segamat dan juga Pasir Gudang. Kita ke kampus Segamat dahulu. Tempat ketiga jatuh kepada Fakulti Perakaunan. Kita nampak wajah-wajah KPP yang ada di sini agak cemas dan mungkin nervous. Menanti keputusan. Di manakah fakulti kita? Mungkin sayakah selepas ini yang bakal naik? Kita nantikan. Seterusnya bagi Naib Johan, kategori fakulti untuk Kampus Segaman jatuh kepada Akademi Pengajian Bahasa. Tahniah. Rasanya Irwan yang bakal memenangi ini tadi macam dah pernah naik kata ke pentas, Irwan. Itulah. Mungkin siapakah? Boleh ke saya bersorak gembira? Bagi kategori fakulti untuk Kampus Segamat, Johan adalah Fakulti Pengurusan Perniagaan. Pasir Gamat sudah, Pasir Gudang pula. Ya. Bagi pertandingan amalan terbaik EXA kategori fakulti kampus Pasir Gudang, tempat ketiga jatuh kepada pengajian kejuruteraan awam. Dipersilakan Dr. Roizad. Seterusnya, Naib Johan bagi pertandingan amalan terbaik EXA kategori fakulti kampus Pasir Gudang. Tahniah diucapkan kepada pengajian kejuruteraan mekanikal. Dan
Johan bagi pertandingan amalan terbaik EXA kategori Faculty Campus Pasir Gudang. Tahniah diucapkan kepada pengajian kejuruteraan elektrik. Baiklah Irwan, tadi kita ada kategori-kategori ya, mengikut fakulti, mengikut bahagian dan juga kampus. Jadi, menyusul kepada kategori-kategori tadi, kita ada Johan Keseluruhan. Keseluruhan bagi kampus Segamat dan juga Pasir Gudang. Jadi saya akan umumkan dahulu untuk kampus Pasir Gudang. Johan Keseluruhan amalan terbaik EXA kampus Pasir Gudang. Tahniah diucapkan kepada pengajian kejuruteraan elektrik. Oh, mungkin kena U-turn ya, pemenang kita sebentar tadi. Tahniah diucapkan kepada pengajian kejuruteraan elektrik. Menambah satu lagi koleksi trofi. Trofi. Untuk sudut mereka. Tadi bagi fakulti, sekarang untuk keseluruhan ya. Yes. Baik, bagi kampus Pasir Gudang, Johan Keseluruhan Segamat. Pasir Gudang dah sudah. Terima kasih Pasir Gudang. Seterusnya bagi kampus Segamat, Johan Keseluruhan amalan terbaik EXA jatuh kepada siapa agak-agaknya? Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Yang besar eh, fakulti Cik Irwan ke? Ya, betul. Tahniah juga Cik Irwan selaku warga fakulti. Berbangga menjadi warga fakulti. Yeah. Untuk Sains Sosial, dipersilakan Dr. Rahmawati bin Muhammad Yusof. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang tahun 2023, Dr. Rahmawati telah berjaya memperoleh geran nasional dan juga antarabangsa berjumlah RM113,200. Anugerah Kecemerlangan Penyelidikan 2023 Sains dan Teknologi. Pemenangnya Teknologis Dr. Muhammad Bazli Falik bin Muhammad Tuan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang tahun ini beliau telah berjaya memperoleh geran nasional berjumlah RM159,325. Baik, seterusnya untuk anugerah Pendidik Harapan, namun pemenangnya tak ada di sini. Kita maklumkan juga bagi anugerah Pendidik Harapan 2023 ialah Dr. Intan Suhada Azmi. Itu bagi untuk anugerah Pendidik Harapan. Dan seterusnya kita ke anugerah Kecemerlangan Inovasi bagi 2023 untuk Sains Sosial, dipersilakan PIKSS Center Set Candle yang diketuai oleh Puan Janah Munira binti Muhammad Noor. Untuk makluman, pada tahun 2023, produk PIKSS Scented Scent Candle telah berjaya memperoleh copyright serta memenangi 1 emas, 2 platinum dan anugerah khas dalam pertandingan inovasi yang disertai. Tahniah diucapkan kepada Dr. Zainah Munirah binti Muhammad Noor. Tahniah sekali lagi. Seterusnya kita ke anugerah Kecemerlangan Inovasi 2023 bagi Sains dan Teknologi. Dipersilakan My Johor Green to You yang diketuai oleh Dr. Norbaiti binti Tukiman. Untuk makluman semua, sepanjang tahun 2023, produk ini telah menangi 1 emas, 2 anugerah Best of the Best dalam pertandingan inovasi yang disertai. Tahniah diucapkan.
Anugerah seterusnya ialah Anugerah Kecemerlangan Penerbitan Berindeks 2023 untuk bidang Sains Sosial. Pemenangnya adalah Profesor Madya Dr. Raja Azrin Raja Ahmad. Dipersilakan. Untuk makluman, bagi tahun sepanjang 2023, beliau telah berjaya menerbitkan satu artikel jurnal berindeks di Web of Science, satu artikel jurnal berindeks Corpus dan tiga artikel jurnal berindeks Era dan empat artikel jurnal berindeks MySite. Seterusnya, Anugerah Kecemerlangan Penerbitan Berindeks 2023 Sains dan Teknologi. Tahniah diucapkan kepada pemenangnya, Dr. Lau Gi Chun. Sepanjang tahun ini, Dr. Lau telah berjaya menerbitkan 6 artikel berindeks Web of Science, WOS dan 5 artikel berindeks Corpus. Tahniah diucapkan kepada Dr. Lau. Seterusnya, bagi Anugerah Kecemerlangan Jaringan Industri bagi tahun 2023, pemenangnya projek jaringan kerjasama antara UiTM dan Asri Ahmad Akademi Sdn Berhad. Oleh unit Trading Room Fakulti Pengurusan dan Perniagaan yang diwakili oleh Puan Nikno Syafiqah Binti Mustafa, untuk makluman semua, melalui memorandum MOA yang telah ditandatangani antara UiTM dan Asri Ahmad Academy, UiTM Cawang Johor telah menerima zakat wakalah dan Asri Ahmad Academy juga telah menyumbang dalam pembelian permaidani baru di Masjid Asyakiri. Seterusnya, Anugerah Kecemerlangan Jaringan Community 2023, pemenangnya geran CESIR, The Wellbeing Development of Orang Asli Johor Based on Information and Technology, diketuai oleh Dr. Syamsatunnaha binti Ahmad. Kumpulan ini telah berjaya mendapat geran sebanyak RM20,000 Malaysia daripada ICAN UiTM Shah Alam dan menjalankan 4 sub-projek bagi pembangunan orang asli di daerah Segamat. Tahniah diucapkan. Seterusnya, bagi Anugerah Kecemerlangan Keusahawanan 2023, pemenangnya Kios Niaga Accelerated Entrepreneurship Development Program ACE yang diketuai oleh Dr. Muhammad Faizal Beramli. Untuk makluman semua, projek ACE Laman Shah Bandar telah dinaik taraf kepada para pelajar yang berpeluang menjalankan perniagaan. Projek ini telah diwujudkan ekosistem keusahawanan yang lebih komprehensif dan kondusif kepada para pelajar. Tahniah diucapkan. Anugerah seterusnya, Anugerah Publish and Cherish Terpantas 2023. Tahniah diucapkan kepada Muhammad Azwan Mat Isa. Beliau telah berjaya menerbitkan artikel terpantas pada 19 Januari 2023 di bawah projek Publish and Cherish 2023. Jadi untuk tahun depan, siapa yang nak publish terpantas, pergi pada 18 Januari. Seterusnya, Anugerah Penerbitan Umum Terbaik tahun 2023, tahniah diucapkan kepada Wan Mamat Farid bin Wan Zakaria. Untuk makluman semua, sepanjang tahun 2023, beliau telah berjaya menulis sebanyak 58 artikel yang diterbitkan oleh media elektronik dan 3 artikel di akhbar tempatan. Seterusnya, Anugerah Special Interest Group SIG Terbaik 2022-2023. Tahniah diucapkan kepada SIG 20.0 Program Hijrah Emas yang diketuai oleh Ustazah Mahasin binti Sajah Elias Mairaj. Program Hijrah Emas telah dijalankan dengan kolaborasi bersama pihak Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM dengan sumbangan sebanyak RM2,000 Malaysia. Dan yang terakhir iaitu Anugerah Khas Juri jatuh kepada Insight Journal yang diwakili oleh Dr. Siti Nur Ila binti Mat Kamal. Untuk makluman semua, Insight Journal yang pertama kali diterbitkan pada 2018 telah berjaya diindekskan oleh MySite pada tahun 2023 sehingga kini, dan 14 volume telah berjaya diterbitkan.
tahniah dan mungkin kawan-kawan kita sokong My Side Index Journal iaitu Insight Journal UiTM Cawangan Johor dengan menerbitkan artikel pada tahun hadapan dan tahun-tahun seterusnya. InsyaAllah. Dimohon yang berbahagia Rektor untuk terus kekal di atas pentas. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Faridah Najuna binti Miswan atas kesudian mengiringi yang berbahagia Rektor untuk menyampaikan anugerah. Seterusnya, majlis mempersilakan yang berusaha penolong Rektor Kampus Pasir Gudang Dr. Siti Khadijah binti Alias bagi mengiringi yang berbahagia Rektor untuk menyampaikan anugerah seterusnya. Dipersilakan. Penerima anugerah Sumbang Bakti Widya Karya 2023 UiTM Cawangan Johor yang pertama, tahniah diucapkan kepada Encik Ezril Hisham bin Mat Saad, pensyarah kanan pengajian kejuruteraan elektrik kampus Pasir Gudang. Untuk makluman semua, Encik Hisham telah mewujudkan sistem baru iaitu e-peperiksaan, e-KPG dan juga e-zakat. Mungkin kita boleh dapatkan wakil untuk menerima hadiah bagi pihak Encik Ezril Hisham. Dipersilakan. Boleh, kita ada wakil. Penerima anugerah seterusnya, tahniah diucapkan kepada Encik Muhammad Amir bin Mat Shah, pensyarah pengajian kejuruteraan mekanikal kampus Pasir Gudang. Untuk makluman semua, 19 projek teknikal universiti dan komuniti termasuk COVID Kids, gimmick perasmian, tugu hal ehwal akademik, signboard pentadbiran, kerja-kerja pembaikan fasiliti, unit pengurusan kolej, polis bantuan, HEA, EMBA, pengajian kejuruteraan kimia dan pengajian kejuruteraan elektrik telah dijayakan oleh Encik Muhammad Amir bin Mat Shah. Tahniah dan terima kasih diucapkan. Seterusnya, dipersilakan Encik Muhammad Firdaus Benjamin, bahagian Hal Ehwal Akademik Kampus Pasir Gudang. Untuk makluman anugerah sumbang bakti ini, beliau telah mewujudkan sistem baru e-clearance, e-tempahan, e-surat dan e-pengkalan data staf. Seterusnya, penerima anugerah sumbang bakti Widya Karya 2023 daripada Kampus Segamat, tahniah diucapkan kepada Encik Muhammad Azim bin Sardan, pensyarah kanan Kampus Segamat. Mungkin kita dapatkan wakil untuk menerima anugerah ini bagi pihak Encik Muhammad Azim. Untuk makluman, Encik Azim bin Sardan banyak terlibat dengan aktiviti dalam dan luar di peringkat UiTM dan peringkat kebangsaan. Beliau juga mempunyai kemahiran ilmu Al-Quran dan sering menyertai pertandingan membaca Al-Quran. Di samping itu, beliau juga menjadi tenaga pengajar dan fasilitator oleh Pejabat Pendidikan Islam Daerah Segamat. Tahniah diucapkan kepada Encik Mama Azim bin Sardan. Untuk anugerah seterusnya, tahniah diucapkan kepada Profesor Madya Ahmad Nawawi bin Yaakob, Profesor Madya dari Kampus Segamat. Kita persilakan juga wakil bagi pihak PM Ahmad Nawawi. Untuk makluman, aktif dalam aktiviti kemasyarakatan dan keusahawanan yang telah mengangkat imej UiTM. Selain itu, terlibat juga dengan program-program kebajikan dan pembangunan pelajar. Untuk makluman semua, PM Nawawi banyak terlibat dengan program SIG iaitu Kelestarian Persekitaran Kediaman Perkampungan Orang Asli Temuan di Tanah Gembuh Ledang. Ustaz Nawawi juga adalah ketua projek Durian dan Ahli Nenas UiTM Cawangan Johor. Dan seterusnya, penerima anugerah Sumbang Bakti Widya Karya 2023, tahniah diucapkan kepada Haji Bahrin bin Selamat, pembantu kemahiran kanan Kampus Segamat. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, Haji Bahrin adalah seorang staf yang amat komited dalam menjalankan tugasannya dan beliau juga banyak menggunakan kemahiran dan peralatan pertukangan sendiri dalam memperbanyak tas DIY dan kreatif
seperti troli border, rostrum dan bahan recycle dan partition daripada Masjid Ash-Shakirin. Terima kasih diucapkan dan tahniah kepada semua penerima anugerah Sumbang Bakti Widya Karya 2023 UiTM Cawangan Johor. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Rektor dan juga Penolong Rektor atas kesudian menyampaikan anugerah sebentar tadi. Terima kasih. Seterusnya kita teruskan dengan anugerah khas rektor. Dipersilakan sekali lagi Yang Berusaha Profesor Mahdi Dr. Saunah Binti Zainun diiringi Encik Muhammad Faizul bin Muhammad Roslan untuk mengirimi Yang Berusaha Rektor ke atas pentas. Dipersilakan. Baik, bagi anugerah khas rektor UiTM Cawangan Johor bagi tahun 2023, penerima anugerah khas rektor yang pertama dipersilakan Dr. Muhammad bin Majid, Pencara Kanan Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Untuk makluman semua, Dr. Muhammad bin Majid menjadi tulang belakang kepada Rektor Special Project yang dijalankan sepanjang tahun 2023 dan menjadi penggerak kepada RSP yang dijalankan. Penerima anugerah khas rektor 2023 yang seterusnya dipersilakan Cik Siti Nurdiana binti Ishak, Pensyara Kanan Fakulti Pengurusan dan Perniagaan Bidang Ekonomi. Untuk makluman, Cik Siti Nurdiana merupakan individu yang membantu urusan tugas-tugas khas yang melibatkan pelbagai program dan lawatan rasmi oleh Yang Berusaha Rektor. Tahniah diucapkan kepada Cik Siti Nurdiana. Anugerah khas seterusnya, individu yang membawa Yang Berusaha Rektor berbatu-batu berkilometer-kilometer jauhnya, dipersilakan Encik Muhammad Fauzi bin Abu Hassan, pemandu UiTM Cawangan Johor, Kampus Segamat. Untuk makluman, Encik Muhammad Fauzi merupakan pemandu khas rektor dari 17 Oktober 2022 hingga 15 Oktober 2022. Tahniah dan terima kasih diucapkan kepada Encik Muhammad Fauzi bin Abu Hassan. Mari diteruskan dengan anugerah khas rektor 2023 yang seterusnya. Anugerah Kecemerlangan Pemerkasaan Mahasiswa UiTM Cawangan Johor 2023 untuk bidang sukan. Dipersilakan Encik Muhammad Khairul Najib bin Muhammad Syahrom, penolong jurutera UiTM Cawangan Johor, Kampus Pasir Gudang. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, Encik Muhammad Khairul Najib merupakan jurulatih pasukan bola sepak Karisma UiTM Cawangan Johor. Pasukan bola sepak UiTM Cawangan Johor telah memiliki pingat emas bagi Karisma yang lalu, dan juga UiTM Johor merupakan kampus yang tidak menawarkan khusus sains sosial dan rekreasi, telah mencipta sejarah memenangi pingat emas bagi acara bola sepak.
khususnya bagi anugerah khas rektor untuk anugerah kecemerlangan pemerkasaan mahasiswa UiTM Cawangan Johor bagi tahun 2023, dipersilakan Dr. Wan Amir Azlan bin Wan Hanif, pensyarah kanan Jabatan Undang-Undang. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, beliau merupakan penasihat Kelab Debat dan Pidato UiTM Cawangan Johor Kampus Segamat. Kelab Debat dan Pidato telah memenuhi johan pertandingan debat Diksina Institusi Zon Institusi Tinggi Zon Selatan 2023, Piala Dato' Bandar Johor Bahru di Perpustakaan Sultan Ismail Majlis Bandaraya Johor Bahru. Baik, kita ke anugerah khas rektor bagi anugerah kecemerlangan ketampakan UiTM Cawangan Johor 2023. Dipersilakan Teknologis Muhammad Ghazali bin Muhammad Hamami, Ketua Pusat Pengajian Fakulti Kejuruteraan Mekanikal. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, Majlis Perasmian Kampus Pasir Gudang dan Hari Industri 2023 telah berlangsung pada 22 Oktober, telah dirasmikan oleh Yang Berbahagia Datuk Seri Haji Muhammad Khalid bin Nordin, Menteri Pendidikan Tinggi pada ketika itu, yang juga dihadiri oleh Profesor Emeritus Dr. Razuan Cik Ros, Pengerusi Lembaga Pengarah UiTM. Anugerah seterusnya, anugerah kecemerlangan ketampakan UiTM Cawangan Johor 2023, tanya diucapkan kepada Dr. Siti Khadijah binti Alias, Penolong Rektor UiTM Cawangan Johor Kampus Pasir Gudang. Dr. Siti Khadijah tidak dinafikan merupakan penggerak utama yang bukan sahaja menjadi nadhoda Kampus Pasir Gudang, namun amat menyokong dan membantu untuk majlis perasmian Kampus Pasir Gudang yang telah dijalankan pada 22 Oktober yang lalu. Tahniah dan terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Dr. Siti Khadijah. Khususnya bagi anugerah khas rektor, dipersilakan Encik Muhammad Faizul bin Muhammad Roslan, Timbalan Pendaftar Kanan, untuk menerima anugerah. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, beliau merupakan penggerak urusan luar dan dalam bagi Universiti UiTM Cawangan Johor. Seterusnya, bagi anugerah khas rektor, dipersilakan Ustaz Muhammad Zaki Merazali, Ketua Pusat Pengajian Akademi Pengajian Islam Contemporary ASIS. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, beliau telah menggerakkan lawatan penanda aras ke Kementerian Haiwan Islam, Haiwan Agama Islam Brunei, dan majlis menandatangani memorandum perjanjian MOA Geran SRP bersama UiTM Cawangan Johor dan Universiti Islam Sultan Sharif Ali Brunei dan Kolokium Filosofi di UNIZA Brunei. Dan anugerah khas rektor yang terakhir, tahniah diucapkan dan dipersilakan kepada Puan Mawarno binti Abdullah, Timbalan Ketua Perpustakaan. Dia merupakan penggerak utama untuk Hari Kualiti dan Inovasi 2022 dan 2023 UiTM Cawangan Johor pada hari ini di Muzaffar Hotel Melaka. Terima kasih diucapkan kepada Bagi Rektor. Mohon untuk Yang Berbagi Rektor kekal di atas pentas. Dan terima kasih kepada Encik Muhammad Faizul bin Roslan atas kesudian mengiringi Yang Berbagi Rektor menyampaikan hadiah kepada para pemenang. Selepas ini kita ada satu simbolik, ya Irwan? Betul.
Tadi kita dah umumkan bahawa Puan Mawar Nur menakhodai, mengetuai untuk majlis pada tahun ini. Jadi siapakah agaknya pengerusi bagi Majlis Inovasi pada tahun 2024? Kita nak minta Yang Berbahagia Rektor untuk umumkan siapa bagi tahun 2024 yang akan mempengerusikan Majlis Kemuncak Hari Inovasi dan Kualiti tahun hadapan. Dipersilakan Yang Berbahagia Rektor. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini diumumkan UiTM Cawangan Johor Kampus Pasir Gudang akan menjadi tuan rumah penganjur untuk Hari Inovasi dan Kualiti UiTM Cawangan Johor 2024. Dijemput Dr. Siti Khadijah alias untuk naik ke pentas. Sebagai simbolik menerima serahan tugas dari Puan Mawar. Dipersilakan. Sedondon ya, mereka nampaknya pada hari ini mungkin Dr. Khadijah dah tahu. Dah plan. Tahniah dan terima kasih kepada Puan Mawar dan timnya. Dan Puan mohon kita datang pentas bawahan yang turun lagi. Tahniah dan semoga maju jaya diucapkan kepada Yang Berusia Dr. Siti Khadijah bagi mengetuai penghargaan pada tahun hadapan, insyaAllah. Sebagai menghargai usaha Yang Berbahagia Rektor dalam menjayakan program kita dan memberi ruang kepada kami untuk menjalankan program ini, dipersilakan Puan Mawar Nur binti Abdullah untuk menyampaikan cemerhati kepada Yang Berbahagia Rektor. Terima kasih Yang Berbahagia Rektor atas kepercayaan yang diberikan kepada kami untuk menjayakan program pada hari ini.